Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita nak sambung tadi pasal tajuk redox signaling technology, redox signaling molecule, kan? Yang menghasil teknologi isyarat redox yang digunakan untuk menghasilkan redox signaling molecule. Jadi kita baca Fatihah dulu untuk keberkatan, masya-Allah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatam lima sabaq. Nasril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim. Wa 'ala alihi haqqa qadrihi. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jadi kita sambung balik tajuk tadi tentang redox signaling molecule yang dihasilkan dengan menggunakan teknologi redox signaling oleh Asia, syarikat Asia. Brand Asia ni menghasilkan kilang dia di US, Utah, tak silap saya di Utah. Jadi kita masih lagi menggali apa itu redox signaling molekul isyarat redox. So kita akan masuk tentang teknologi penghasilannya sikit-sikit nanti. Sebab nak memahami dulu, bila memahami baru kita yakin baru kita nak amal. Nak amal, masya-Allah. Jadi saya ada tertinggal point sebab biasalah bila tajuk baru ni banyak benda nak cakap. Tu sampai maksimum 33 minit tu. Kan? Insya-Allah. Jadi redox signaling molecule ni adalah juga sebagai oksidan, molekul oksidan ataupun dipanggil molekul radikal bebas, kan? Oxidizing, yang bersifat mengoksidakan molekul lain, oxidizing agent. Dan dia berlawanan dengan antioksidan, kan, yang ada dalam sayur-sayuran, buah-buahan segar, kan, suplemen, herba-herba lah, kan. So dia berlawanan. Tapi sebenarnya kita perlukan juga oksidan sedikit. Molekul oksidan kita perlukan sedikit. Dan antioksidan pun kita perlu, oksidan pun kita perlu. Jadi oksidan tu untuk menggerak menjalankan fungsi sel, khususnya fungsi mitokondria menghasilkan tenaga ATP tadi, kan, dan juga sebagai untuk mengaktifkan komunikasi antara sel dalam tubuh kita berjumlah trilion, 70 trilion sel-sel. So dia boleh bercakap antara satu sama lain, berhubungan, berkomunikasi antara satu sama lain untuk mendapatkan kesihatan dan tenaga yang optimum, endurance, performance yang optimum bagi fizikal dan mental kita, kan, masya-Allah. Dan juga dalam proses merawat penyakit, kita perlukan komunikasi antara sel yang optimum oleh tubuh kita. Siapa yang menjalankan dia? Itulah dia redox signaling molecule. Okay. So dia kerja dia ada banyak benda, banyak fungsi. Jadi itu yang kita confuse, kan. Jadi dalam kuantiti yang sedikit, molekul oksidan, molekul radikal bebas ni bermanfaat. Bermanfaat dia sebagai asas. Macam saya cakap tadi, saya dah sebut dia sebagai spark plug untuk menggunakan fuel daripada makanan, kalori kita makan, kan, dia sebagai spark plug. Fuel dengan spark plug kena ada dua-dua lah, kan. Spark plug tak boleh banyak, betul tak? Kalori yang banyak. Spark plug ni nak menggerakkan operasi, membuat kerja untuk membakar kalori itu dalam mitokondria, masya-Allah. Jadi kita perlukan keseimbangan antara antioksidan dan oksidan, dan proses redox tu sendiri, reduction,
penurunan dan pengoksidan, kita perlu seimbang. Homeostasis, dalam keadaan sentiasa homeostasis dan hermectasis. Hermectasis, satu istilah keseimbangan yang lebih mendalam lagi, lebih detail lagi. Dia boleh adjustable. Adjustable untuk mencapai keseimbangan untuk keperluan-keperluan tubuh yang spesifik. Contoh bila tubuh kita diserang oleh kuman, oleh bakteria, virus, kan, parasit, kan. Jadi kita kena adjust redox, fungsi redox sel kita. Kita kena tingkatkan sikit oxidation oleh sel-sel imun. Sel imun macam mana dia nak musnahkan virus dan bakteria yang patogen ni, yang menyebabkan penyakit, dengan cara dia mengeluarkan macam sel imun yang makan virus dan bakteria ni, dia boleh lengkung lepas tu dia makan, dan enzim yang dihasilkan ni dapat digest, menghazamkan dia. Enzim yang bersifat very oxidizing. Dia boleh menguraikan, breakdown virus, bakteria, Masya Allah. Dan juga molekul superoxide ni, hydrogen peroxide, kan, hydrogen peroxide, hydroxyl, dan juga hypochlorite. Ini antara molekul-molekul ROS, reactive oxygen species, yang dihasilkan oleh sel kita untuk memusnahkan, oleh sel imun untuk mengurai, breakdown, memusnahkan patogen, virus, bakteria, yeast, kulat, fungus, kan, semua tu dapat dimusnahkan. Jadi perlu bahan oksidan, bahan radikal bebas ni. Tapi proses ni terkawal. Dia bukan berlaku sepanjang masa. Sampai satu tahap, bila patogen tu dah musnah seluruhnya, maka proses tu berhenti dengan sendirinya, Masya Allah. Itulah dia redox, keseimbangan redox. Kita perlu mencapai keseimbangan redox, kan. Dan dalam keadaan kita sakit, di mana berlaku macam keradangan yang kronik, macam orang kena alahan, eczema, psoriasis, penyakit autoimun. Jadi kita kena stop keradangan tu. Jadi kita perlukan redox signaling molecule yang dalam sel, yang dihasilkan oleh sel kita untuk memberhentikan keradangan yang berlebihan tadilah, kan. So dia ada proses-proses dia yang menghasilkan dia melalui gene expression, dan pada tahap genetik, dia menghasilkan protective antioxidant enzyme ataupun protective antioxidant protein, molekul protein yang dihasilkan dengan bertujuan untuk menghalang atau mengawal keradangan yang berlebihan yang berlaku pada orang yang mengalami keradangan autoimun, alahan, hypersensitivity, sinus, kan, itu semua. Jadi kita perlukan redox signaling molecule, Masya Allah, untuk menggerakkan sel kita, sel yang rosak disebab keradangan tadi, supaya dia repair, supaya dia mana sel yang perlu dihapuskan disebabkan berlaku mutasi atau perubahan ataupun kerosakan DNA, itu dihapuskan, tak boleh biar, kan. Perlu dihapus dan diganti dengan sel baru, kan. Kemudian dia akan kembalikan balik fungsi sel yang normal, yang optimal, yang sihat, Masya Allah. Itulah fungsi redox signaling molecule untuk menggerakkan pemulihan sel yang sakit, pemulihan tisu yang sakit, pemulihan organ yang sakit, mengalami kerosakan, keradangan. Masya Allah. Begitu. Itu kita cerita besar umum. Jadi penyakit-penyakit stroke, jantung, saluran darah kita tersumbat, keras, jadi tekanan darah jadi naik, tinggi, kan. Kolesterol naik, itu semua masalah metabolik, masalah keradangan, keradangan, gangguan metabolik oleh
molekul-molekul keradangan yang banyak terdapat dalam darah kita, dalam plasma darah kita lah. Sebab makanan kita banyak makan goreng-goreng, kan, minyak masak pun banyak kimia yang toksin, kan. Lepas tu bahan-bahan aditif kimia, kan, dan juga glyphosate, residu racun pertanian, Roundup, kan. Dan juga pencemar-pencemar yang lain jugalah, bahan-bahan pelarut kimia dan juga bahan-bahan dalam kosmetik, personal care, shampoo, semua boleh menyebabkan kerosakan sel, mengubah fungsi sel, kerosakan DNA, kan. Betul, insya-Allah. Jadi inilah fungsi redox signaling molecule untuk fix up, untuk menstabilkan balik, menseimbangkan balik proses redox yang berlaku dalam tubuh kita, kan, pada reverse, kembalikan balik keadaan redox yang seimbang, dalam keadaan yang homeostasis. So kita bila kita hidup, kita perlukan tenaga. Macam kereta, minyak petrol perlu dibakar, tapi dia akan menghasilkan bahan buangan dia. Ada asap, jelaga, kan. Ada carbon dioxide, carbon monoxide, yang tak elok, kan, jelaga yang boleh terenap pada dinding kebuk mesin tu, kan, yang mengurangkan pelancaran tu, pelancaran pergerakan kereta, kan. Tapi kita perlu pembakaran, dia perlu spark plug, perlu minyak, dia perlu. Tapi kita, sebab tu dia ada minyak pelincin untuk melincinkan. Jadi minyak pelincin ni semacam antioksidan lah. Dan juga dalam hal redox molecule tu juga boleh jadikan sebagai minyak pelincir secara indirect, secara tak langsung, sebab dia boost ataupun meningkatkan sintesis endogenous antioksidan untuk membersihkan sel-sel kita daripada bahan-bahan byproduct, bahan-bahan asid, kan, bahan-bahan radikal bebas, kan, akibat penggunaan kalori dalam mitokondria kita tadi, begitu. So kita bakar kalori, kita hasilkan bahan-bahan buangan, bahan toksin, asid, kan, bahan-bahan radikal bebas yang merosakkan sel, kita hasilkan. Tapi kita ada endogenous enzyme, antioksidan enzyme dapat, dan juga protein yang dapat menetralkan balik radikal bebas yang dihasilkan. Macam dia menyapu, dia membersihkan. So semua ni, mekanisme ni berlaku dalam selnya tanpa kita sedari. Masya Allah, Masya Allah, begitu. So kita perlukan proses redox yang seimbang. Proses reduction dan oxidation perlu berlaku dalam keadaan homeostasis. Baru kita sihat, baru kita bertenaga, kita ceria, otak kita pun berfungsi dengan normal, kan, tak ada stres, kita boleh manage stres, kan. Begitu, dan kita dapat menghalang kemasukan kuman dalam sel kita, iaitu jangkitan kuman. Kalau kita dijangkiti, kita dapat melawan kuman dengan meningkatkan sistem imun tubuh untuk menggerak sistem imun melawan jangkitan kuman dan virus. Begitu, Masya Allah. So kita perlukan redox signaling molecule ni, Masya Allah. So kita dah sebut tadi, redox signaling molecule ni yang dihasilkan tubuh kita, antaranya lah superoxide, kan, superoxide radical, panggil superoxide radical anion, macam itulah, kan. Lepas tu hydroxyl anion, radical juga. Singlet oxygen, hydrogen peroxide, hypochlorite, kan. Dan juga ada juga yang lain-lain jugalah, So daripada bahan mentah apa sel kita dapat menghasilkan molekul signaling molecule ni, ataupun dipanggil ROS, reactive oxygen species ni, daripada
air dan garam, sodium klorid dan juga air. Air terdiri daripada atom hidrogen dan oksigen. 2 atom hidrogen, 1 atom oksigen. Garam terdiri daripada atom sodium dan juga atom chlorine atau chloride. So ion sodium dan ion chloride. Kan? So hidrogen, oksigen, sodium, chloride. So 4 bahan ni yang digunakan oleh tubuh kita, sel kita untuk menghasilkan ROS, molekul ROS ataupun molekul signal tadi, redox signaling molecule Ha, oksigen ada superoxide O2 minus dengan 1 elektron tak berpasangan, yang menjadi radikal bebas, kan. Hydrogen peroxide H2O2, kan. H2O2, kalau air H2O, tapi hydrogen peroxide H2O2. Hasil penguraian superoxide tadi menghasilkan hydrogen peroxide kan. Okey, dengan air lah superoxide dengan air tindak balas dia menghasilkan hydrogen peroxide, dan dia menghasilkan hypochlorite, iaitu daripada sodium chloride hypochlorite masya-Allah. Okey, dari mana kita dapat air dan garam? Daripada minuman air yang kita minum dan juga garam yang kita makan. Sebab tu kita perlukan garam, kita perlukan air. Air yang kita minum, air kosong, air putih, air masak, air structured water, air hidrogen, semua itulah itu sumber air untuk sel kita. Dan garam yang kita makan, yang kita masak guna dalam masakan, garam yang kita cubit, yang kita amalkan makan. Sebelum makan garam sebagai sunnah, kan. Makan garam secubit sebelum makan, itu pun jadi juga. Dan juga semua makanan ada sodium, kecuali makan makanan yang telah diproses dengan melampau, highly refined processed food. Ni dah tak ada mineral, termasuk tak ada garam, sodium chloride tak ada. Padahal benda ni diperlukan dalam kuantiti yang sedikit tertentu, sedikit. Kalau berlebihan pun jadi penyakit, garam ni. So molekul air dan garam digunakan oleh sel kita, mitokondria, untuk menghasilkan molekul signaling redox ni tadi. Masya-Allah. Masya-Allah, baru kita nampak. Ni satu lagi fungsi garam dan air dalam sel tubuh kita. Kan? Banyaklah tugas air dan garam dalam tubuh kita untuk maintain homeostasis cecair dan elektrolit tubuh kita dalam sel, luar sel, antara sel, kan. Tekanan osmosis kita perlu jaga, kan. Tak mau tubuh kita, sel kita jadi dehydration, begitu kan. So untuk maintain lah fungsi-fungsi sel, fungsi enzim, kan, protein, kan, gene expression, semua tu fungsi immune system, saraf, otot, kan, otak. So semua tu memerlukan air dan garam juga So selain pada fungsi-fungsi yang banyak tu, so salah satu fungsi yang penting asas adalah sebagai molekul isyarat redox. Inilah dia melalui bahan asas dia, air dan garam, menghasilkan ROS molekul redox signaling begitu. So ini sebenarnya benda yang asas yang ada dalam badan kita, kan. Jadi disebabkan oleh pencemaran yang berleluasa di seluruh dunia, kan. Pencemaran rantai makanan, air, pencemaran air bawah tanah, kan, udara semua. Jadi fungsi mitokondria untuk menghasilkan molekul isyarat redox ni tak dapat berlaku dengan optimum, dengan berkesan, dengan cukup. Kita tak cukup menghasilkan molekul isyarat ni. Jadi kita tak dapat komunikasi sel yang
berkesan. Yang potent ya, yang orang sihat kan. Masya-Allah masya-Allah, begitu. So, betapa pentingnya banyak fungsi sel. Jadi kita tak terkajilah banyak sangat benda yang berlaku dalam tubuh kita, benda yang ada dalam tubuh kita ni macam-macam jenis dan proses-proses fungsi-fungsi pun banyak kan. Saintis duk kaji, jumpa benda baru. Ini kita jumpa redox signaling molecule rupa-rupanya molekul oksigen, molekul radikal bebas ataupun ROS kan, kita tahu ROS ni merosakkan sel kalau berlebihan molekul ROS, reactive oxygen species. Tapi sebenarnya dia bermanfaat. Masya-Allah kan. Jadi kita biasa dengar benda yang bermanfaat, yang baik kalau berlebihan pun boleh jadi racun. Benda yang racun kalau sedikit bermanfaat. Boleh kita guna benda itulah kan. So molekul ROS ni diperlukan oleh sel tubuh kita untuk menggerakkan komunikasi hubungan antara sel supaya dia dapat berfungsi dengan baik. Tadi itulah fungsi dia kan, kita dah cerita banyak kali dah fungsi sel tadi kan. Masya-Allah. Sebagai spark plug. Senanglah ingat spark plug. Fungsi redox signaling molecule tu macam spark plug dalam kereta kita, dalam motor kita. Kan? Ada minyak petrol tapi tak ada spark plug, kereta tak boleh berjalan. Ada spark plug, tak ada minyak petrol pun kereta tak boleh berjalan. Jadi kita perlukan dua-dua. Jadi complement. Complement each other lah antara satu sama lain Jadi kita perlukan signal molecule kan. Kita perlukan juga makanan, nutrition kan. Perlukan, kalau sakit perlukan makan ubat, herba. Kan. Kita perlukan suplemen, makanan yang sihat, yang baik kan, begitu. So untuk menghasilkan molekul isyarat, kita perlukan bahan asas dia, bahan formula dia apa? Air dan garam. Simple, simple sangat. Air dan garam. Tapi molekul ROS ni sangat-sangat tak stabil. Dalam sel kita, dia punya tak stabil tu, berubah-ubah molekul dia dalam masa pecahan saat. 1/1000 saat ke macam itulah. Saya pun tak ambil maklumat tu secara tepat Tapi dalam pecahan saat molekul signaling ni atau molekul ROS ni boleh berubah daripada, dia sangat tak stabil bila dia dalam bentuk reactive oxygen species sebagai oksidan sebagai oksidan atau sebagai radikal bebas, dia sangat tak stabil. So dia boleh bertindak balas dia boleh bertindak balas dengan molekul tu, molekul ni kan, dia boleh curi elektron orang, molekul lain kan, orang lain. So dia stabilkan diri dia, masya-Allah, begitu kan. Alright, ataupun dia lepaskan elektron, begitu. Jadi dan kuantiti yang sedikit diperlukan untuk menggerakkan asas fungsi metabolisme sel. Masya-Allah. Masya-Allah. Dan bukan itu saja, dia menggerakkan sel kita, tubuh kita untuk dirawat, diperbaiki, dikembalikan fungsinya apabila kita dalam keadaan sakit. Tak kira lah sakit apa. Ini secara umum sebab kita cerita ni pada tahap sel. Jadi semua sel ada mitokondria, ada menghasilkan redox signaling molecule ni. So ada proses redox ada proses redox, dan setiap sel ada proses redox kan. Tapi kalau di luar sel pun berlaku juga redox. Kalau banyak sangat makan benda-benda yang toksin, makan goreng-goreng, margarine, shortening, trans fat kan, banyak bahan kimia aditif, banyak residu racun pertanian kan. So berlaku kerosakan kerosakan pada sel kita, pada tisu, organ, saluran darah kita
kan, dan kerosakan kepada menggangguan pada metabolisme, pada mitokondria. Masya-Allah, banyak rosak yang berlaku. Jadi kita akan jadi lemah, tak larat, sakit, radang, kan. Jadi penyakit darah tinggi, jantung, stroke, penyakit alahan, autoimun, kan. Macam-macam penyakit, penyakit buah pinggang, hati, So itulah dia, Jadi kita nak kembalikan balik reverse penyakit ni, kita perlukan molekul isyarat redox, untuk kembalikan balik redox sel kita yang seimbang dalam keadaan homeostasis balik. Baru semuanya akan berjalan secara normal, optimal, sihat. Masya-Allah. Itu nak bagi kefahaman, bagi kefahaman kepada kita lah. Jadi betapa pentingnya molekul isyarat redox ni dalam tubuh kita. Jadi kita, Syarikat Asia menghasilkan molekul redox signaling ni, molekul isyarat redox ni menggunakan teknologi, kan, menggunakan teknologi, equipment dia lah, mesin dia yang direka khas untuk menghasilkan molekul isyarat redox, dan juga teknik khusus untuk menstabilkan dia sebab dia sangat reaktif, dia boleh berubah, cepat sangat berubah. Sangat berubah, jadi dah tak berkesan sebagai molekul isyarat kalau tak distabilkan. Jadi ada proses penstabilan sehingga setahun setengah. Setahun setengah tu lama, dalam botol Asia Redox, botol biru tu 1 liter, dia boleh tahan 1 tahun setengah molekul isyarat redox dalam tu, dia tak berubah, stabil. Dengan syarat jangan campur dengan apa-apa bahan lain. Air kosong pun tak boleh campur. Dia sangat reaktif, dia boleh ambil elektron, dia boleh dermakan elektron, kan, kepada molekul-molekul lain. Jadi kita bila nak minum tu kena tuang dalam cawan yang kering, dalam mangkuk dia yang 60 ml, cup dia 60 ml, kan. Kalau tak ada, ubur dalam cawan kaca, cawan kaca. Jangan guna cawan logam. Logam juga dapat menyaktifkan molekul isyarat redox ni, masya-Allah, kan. Begitu. So masa kita minum pun mulut kita kena bersih daripada sebarang makanan, kan. Manisan, pedas-pedas semua. Jadi sebab tu digalakkan minum air redox ni sewaktu perut kosong, sebaiknya sebelum sarapan, setengah jam, 20 minit macam tu. Dan sebelum gosok gigi dengan ubat gigi. Sebab ubat gigi tu ada bahan-bahan, bahan-bahan kimia, macam-macam bahan lah, dia melekat. So sebelum gosok gigi, minum air redox dulu, kan. Tak payah komom, tak apa, sebab komom, kan. Jadi kita clearkan air liur kita dan minum air redox 60 ml ke 20 ml atau 30 ml, kan. Ada setengah orang 10 ml pun dah cukup kalau badan dia dah bersih daripada dia amal makanan sihat, makanan whole foods alami seimbang, bebas bahan kimia aditif, bebas racun racun pertanian, maka dia perlukan sedikit saja air redox ni, kan, yang dibekalkan dari luar, kan. Sebab mungkin dalam badan dia dah ada 70-80%, so dia perlu top up sikit lagi je. Begitu. Tapi kalau orang tak jaga pemakanan dan terdedah kepada banyak bahan-bahan toksin, bahan kimia, pressure, stres, kan, cara gaya hidup yang tak sihat, itu mungkin memerlukan molekul redox yang lebih banyak, masya-Allah, lebih banyak lah, kan. Jadi kena minum full cup 60 ml, full dose. Jadi kalau yang penyakit yang ni teruk, kena 120 ml 2 kali sehari, kan. Tapi kalau dah jaga pemakanan, mungkin sekali sehari dah cukup, kan. 20 ml, 30 ml, sebab badan dia dah ada molekul isyarat redox, dia dah hasilkan, masya-Allah, subhanallah. Jadi alhamdulillah kita dah banyak dapat nikmat Allah SWT, kan. Walaupun dicipta di US, tapi kita dapat manfaat, tak apalah, tak apalah, orang Islam pun dapat manfaat, So air ni hanya air yang dipurify, ditapis, kan, ditapis tanpa ada mineral dalam tu.
Lepas tu ditambah garam. Garam pun garam yang purified. Garam yang refined. Hanya ada sodium dengan chloride. Kan? So, air dan sodium chloride. Itu saja. Dan proses untuk menjanakan molekul isyarat redox. Dan distabilkan. Masya Allah. Jadi kalau kita simpan dekat bonet kereta panas pun tak apa, dia stabil. Jangan campur dengan bahan lain. Walaupun air kosong. Begitu. Dan juga jangan kena bahan-bahan logam, besi, emas ke apa benda lah yang logam. Bersifat logam, dia tak boleh bersentuhan. Sudu-sudu, kena pakai sudu plastik atau sudu kayu ke seramik ke begitulah. InsyaAllah. So ni pun dah berapa minit dah? 30 minit. Masya Allah. So Alhamdulillah banyak manfaat kita dah rasa dan banyak testimoni. Macam-macam masalah kesihatan dan penyakit juga dapat dibantu, dirawat. Dia bukan magic bukan magic, perlukan masa juga. Tapi kalau orang dah jaga pemakanan yang betul, kan, dia kurangkan makanan-makanan yang refined food, yang banyak kimia, banyak toksin, kan, makanan bergoreng, margarin. So dia perlu sedikit saja dos. Cepat. Dia akan bertindak balas dengan tubuh dengan cepat. Tapi kalau orang tak boleh makan, mungkin perlukan 2 bulan. 2 bulan, Masya Allah. Jadi kita kena jaga makan jugalah untuk mendapat kesan, impact yang cepat untuk membantu merawat penyakit, mengembalikan kesihatan kita, untuk mendapatkan kualiti kehidupan kita lah. Kalau orang atlet, sport, dia dapat performance dan endurance yang potent. Dia akan rasa Masya Allah. Sebab apa? Spark plug dah hidup, dah ada. Sebelum ni spark plug dia 50%, 20-30% kan. Jadi makanan makan, kalori makan, tapi spark plug dah malap kan. Gitu Masya Allah. Alright. Okay, semoga manfaat insya-Allah. Siapa yang nak lebih lanjut, boleh komen kat bawah. Komen kat bawah, kita boleh PM, boleh berinteraksi untuk dapatkan produk Asia Redox ni dan dia ada yang sapu apply external insya-Allah. Dipanggil Renew Gel 28. Itu pun dapat membantu merawat outside in. Sapu kat luar, boleh rawat di dalam juga, membantu sebab dia aktifkan komunikasi sel seluruh tubuh. Walau sapu dekat luar, seluruh tubuh dia communicate untuk initiate proses-proses yang berlaku dalam sel yang sihat, reverse penyakit, reverse keradangan insya-Allah. Semoga bermanfaat Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wal maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina